Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Aidi Aidera MSD. Saya semester 1 Januari 2025. Saya daripada OUM Seremban. Hari ini saya akan mengupaskan satu topik yang boleh dianggap penting di abad ini iaitu pembelajaran digital abad ke-21. Isi-isi penting dalam slide ini adalah peranan dan tanggungjawab pelajar, ciri persekitaran pendidikan digital, memupuk perkembangan minda dan kemahiran mengurus emosi. Persekitaran pembelajaran digital. Apa yang ada dalam persekitaran pembelajaran kita sekarang adalah platform pembelajaran seperti Google Classroom, Microsoft Teams, model, penggunaan teknologi interaktif, interaktif seperti AI, VR dan AR, pembelajaran yang fleksibel dan berpusat kepada pelajar, komunikasi dalam talian melalui forum dan pembincangan, kesinambungan pembelajaran melalui kursus dalam talian. Berikut adalah tanggungjawab pelajar dalam pendidikan digital. Yang pertama adalah memastikan keselamatan dalam penggunaan teknologi digital. Yang kedua adalah mematuhi etika dalam penggunaan sumber digital, menjaga privasi diri dan orang lain dalam persekitaran digital dan yang ketiga adalah memastikan keupayaan kebolehpercayaan sumber digital yang digunakan untuk pembelajaran. Peranan pelajar dalam pendidikan digital. Menguasai kemahiran asas digital asas mengamalkan pembelajaran kendiri, mempunyai disiplin dan pengurusan masa yang baik, mengamalkan etika digital dan menjaga keselamatan cyber, mengambil inisiatif dalam menyelesaikan masalah Berikut adalah ciri-ciri persekitaran pembelajaran digital yang berkesan dalam konteks pendidikan abad ke-21. Ciri yang pertama adalah akses mudah Ciri yang kedua adalah interaktif Ciri yang ketiga adalah fleksibiliti waktu dan tempat Ciri yang keempat adalah kandungan multimedia Ciri yang kelima adalah penilaian berasas berasaskan teknologi Ciri yang keenam adalah kolaborasi dan komunikasi Ciri yang ketujuh adalah keselamatan dan privasi Ciri yang kelapan adalah personalisasi pembelajaran dan ciri yang terakhir adalah kemahiran digital. Berikut adalah perkembangan minda dengan melibatkan diri dalam teknologi baru. Peranan pelajar yang pertama adalah membuat penggunaan teknologi. Urayanya adalah membiasakan diri dengan aplikasi pembelajaran seperti Amski, Quizlet ataupun Kahoot yang meningkatkan daya ingatan. Peranan yang kedua adalah membuat jadual pembelajaran yang berstruktur. Perannya adalah menetapkan matlamat pembelajaran jelas dan membuat jadual pembelajaran yang teratur. Peranan yang ketiga adalah menetapkan teknik pembelajaran aktif. Perannya adalah melibatkan diri dalam pembincangan dalam talian, forum ataupun kumpulan pembelajaran untuk bertukar pendapat dan idea. Peranan yang keempat adalah meningkat kemahiran teknologi. Urayanya adalah pembelajaran kemahiran, belajar kemahiran teknologi baru yang berkaitan dalam bidang pembelajaran masing-masing seperti analisis data, programming ataupun design thinking. Berikut adalah perkembangan minda pelajar yang pertama adalah meningkatkan pemikiran kreatif dan kreatif, kritis dan kreatif, menguasai kemahiran abad ke-21 seperti menyelesaikan masalah dan komunikasi. Yang ketiga adalah mengatas, mengadaptasi dengan teknologi baru untuk pengalaman pembelajaran yang lebih baik. Yang keempat adalah menyertai forum akademik atau webinar untuk memperkayakan ilmu yang keempat adalah membantu rakan-rakan dalam menggunakan teknologi untuk pembelajaran inklusif. Berikut adalah kepentingan kemahiran pengurusan emosi dalam pendidikan digital. Kemahiran pengurusan emosi memainkan peranan penting dalam pembelajaran dalam konteks pendidikan digital kerana peranan yang pertama, kesejahteraan emosi iaitu membolehkan pelajar menguruskan tekanan, kebimbangan dan kecewaan yang mungkin timbul semasa dalam pembelajaran dalam talian. Peranan yang kedua adalah meningkatkan motivasi iaitu membolehkan pelajar untuk memelihara motivasi dan ketekunan dalam pembelajaran walaupun dalam persekitaran pembelajaran jarak jauh. Peranan yang ketiga adalah meningkatkan integrasi sosial iaitu membolehkan pelajar berinteraksi secara positif dengan rakan sebaya dan pensyarah dalam persekitaran digital. Peranan yang keempat adalah meningkatkan pencapaian pencapaian akademik. Pelajar yang mahir dalam menguruskan emosi cenderung mencapai kejayaan akademik yang lebih tinggi dalam pembelajaran dalam talian. Peranan yang kelima adalah kesihatan mental yang baik memastikan pelajar menjaga kesihatan mental mereka dalam persekitaran pembelajaran digital kerana mungkin menimbulkan cabaran emosi. Kesimpulan Pembelajaran digital membuka peluang besar untuk pelajar menguasai kemahiran baru dan meningkatkan kefahaman dengan persekitaran pembelajaran kondusif serta peranan pelajar yang proaktif pendidikan digital dapat menjadi lebih efektif dan bermakna sekian terima kasih